Hi friends, welcome back to Lin's Kitchen. Yes, hari ni Lina dekat festival walk. Yes, kita nak visit Felicitous Home Baker. Yes, Lina dapat jemputan dari Felicitous Home Baker untuk introduce dia punya kedai baru. Yes, it's a new shop, newly opened. So today kita nak pergi kat situ, kita nak tengok apa barang-barang ada kat situ, and then kita nak interview Felicitous Home Baker juga. Jom. Felicitous Home Baker. We have to scan first and you have to wear your mask first before you enter the shop. Yeah, kawan-kawan, finally kita dekat Felicitous Home Bakers, and ini dia Mrs. Felicia Charles. Dia ialah founder of this bakery. Yes, memang dia dia tu is a suri rumah, and then she got 3 kids, and then a very supportive husband and family members. Okay, kan tak senang kita jaga anak dan kita jaga kedai, buat baking semua. So memang kita appreciate dia. So sekarang masa ni kita kena interview sikit dengan Felicia. Okay, hi Felicia, how are you? Fine. Okay Felicia, dah berapa lama you buat baking ni? 6 to 7 years lah. Oh, tengok dah 6 hingga 7 tahun dia dalam bidang ni. Memang dia expert. Okay, siapa yang makan kek Felicia ni mesti tahu sedap. Okay, and then Felicia, so kali hari ni especially kita nak introduce dia punya ready made cake flour. Okay, these are the 3 products. Di mana yang ni memang dia dah state kat sini apa dia bahan kita nak add. Okay, like yang ni chocolate moist cake. Tengok di sini, kita kena masukkan 2 biji telur, 100 ml vegetable oil dan juga 200 ml hot water plus 1 teaspoon coffee. Itu je, itu je. Okay, kan ibu-ibu kat sekarang ni busy jaga anak-anak. Lagi satu, raya pun, hari raya, Chinese New Year is on the way, and school holiday also on the way. So, you all boleh lah try kek ni kat rumah. Lagi senang, mudah. Okay, so hari ni special Felicia nak buat untuk kita dia punya signature butter cake. Yes, butter cake for Lin's Kitchen. Okay, this is the one. So kita boleh tengok apa dia cara-cara dan macam mana dia nak buat kek ni kat sini. Jom. Okay, Felicia dah ready. And then di sini bahan-bahan dia butter. Okay, dia dah sediakan butter, and then telur dan juga susu ya. Hanya 3 bahan. 280 gram butter. So saya guna di sini anchor butter. A grade eggs. We only use A grade eggs. So then after that 50 ml fresh milk. Yang full cream milk. So saya pilih Dutch Lady. Hanya 3 bahan dengan paket cake mix Felicitous. Okay, so sekarang kita boleh start ya. Okay, sekarang Felicia nak apa, spray the baking pan. Okay, pan ni saiz dia apa? We use 9 inches circle. 9 inches circle pan. Okay, memang dia dah menyatakan kat sini ya. Once ready, pour the batter into 9 inch round baking pan. Yes.
Okey kawan-kawan, tengok kat dalam bungkusan ini memang sudah diadakan free butter cream resipi. Yes, butter cream resipi tu dah ada di dalam tu. Kalau y'all nak tahu macam mana nak buat butter cream resipi tu, then y'all kena beli dulu, okey? Okey kawan-kawan, sekarang kita kena mixkan susu full cream tu bersama dengan telur dan kita kena whisk dia ya. Just whisk pakai garpu dah cukup dah. Semua method dia memang dah diadakan dalam plastic bag tu, okey. So you just follow je. Dan sekarang kita pukulkan butter. Okay, beat butter at medium speed till light and fluffy. Okay, kita kena pukul dia sehingga dia jadi light and fluffy ya. Seperti mana yang Lina cakap dalam video Lina yang buat kek-kek tu. Untuk buat kek, kita kena gunakan telur grade A. Okay. Okay kawan-kawan, tengok sini dia dah jadi light, okay, and then dah jadi fluffy pun, okay. Warna dia tukar tau. Dia jadi pale color, yes. So sekarang kita kena masukkan selang seli dry and wet ingredient, okay. Bahan basah dengan bahan kering tu kita kena masukkan selang seli ya. Okay, tu dia secret. Nak buat icing, nak tahu macam mana nak buat icing buttercream tu, resipi dia dekat dalam ya. Okay kawan-kawan, 10 minutes before tu, make sure y'all dah preheat you punya oven ya. Selalu Lina buat kat Lin's Kitchen, kali ni kita dekat tempat baru, orang baru nak tunjuk dengan kita, yes. Tengok dia punya anak-anak. Yes, yang ni Felicia's, Felicia punya anak sulung. Okay. And then yang ni si kecil, comel. And this one is Mr. Charles. Yes, Felicia's husband. And lagi satu. Hello, little man. Dia buat busy, dia busy editing. Okay kawan-kawan, cake batter ni dah ready. Sekarang kita boleh masukkan dalam loyang ya. So sebelum kita tuang dalam loyang, kita kena gaul balik ya. Gaul balik macam ni. Then baru kita kena tuang dalam loyang. And then dia punya ketumpatannya, Felicia cakap around 1 kg ya, sharp 1 kg plus. So you all boleh buat 1 kg butter cake. Okay. Okay, sekarang kita boleh masukkan batter kita dalam ketuhar ya. So ketuhar, we set temperature 150. Kita bakar selama 1 jam, okay. And then kita gunakan api atas dan bawah, okay.
So temperature and all the setting ikut oven masing-masing kat rumah. Okay kawan-kawan, sementara kita tunggu kek tu masak, sekarang kita nak interview sikit Felicia, okay, tentang dia punya kedai ni. Okay Felicia, introduce apa dia facilities yang ada kat kedai sini. Okay, service yang kami bagi, kami ada edible image printing. So after this, kalau kawan-kawan yang buat baking kat rumah, boleh order edible image dekat saya. Okay, so tadi Felicia dah explain, dia ada dekat sini service mereka, apa, provider kita untuk buat edible printing. Okay, kalau anda nak buat printing tu, you boleh datang sini. Okay, mereka provide service tu. Okay, dia punya charges kita kena tanya owner lah, depends on your design also. And then sekarang jom kita tengok apa dia jenis type of cake yang sedia ada kat Felicitas home baker ya. Okay, tell me. Sini saya nak katakan, every day we will have different type of menu. So this is mini bun cheesecake, butter cake, some strawberry butter cake. Semalam tadi saya buat tapi sudah habis. Okay. So I tak stock banyak sebab I want my stock to finish in 3 days. Sebab my shop name is Felicitas Home Baker. I want to maintain the home baking, so I will never ever use any ubat preservative. So semuanya fresh di sini. Okay. And then one piece macam ni, how much is charges? This one, for example, this is a smaller cake, so RM8 per piece. We have red velvet. Okay. That day I sold for RM10 per piece. Okay. Which is 9 inches cake. And I'm preparing my orders. The above one is a bus cake. So we carve any 3D cakes. We will customize the cake for you. Okay. Okay, yang ni cake tempahan bagi hari ini. Very nice. So creative kan dia. The colors. Memang comel. Okay Felicia, selain you buat kek-kek ni kan, apa lagi you buat? Macam I heard you got do some apa, classes, right? What are the classes? I'm doing baking classes for the beginners. For the beginners means they who wanted to start their business, I will guide them. So we will start from the easiest recipe for them to get used to it and do things perfectly. Not simply like straight away go to the advanced classes like that. So I already have some students have already started business, and more students, they want to learn more about their decorating. So they want to learn how to decorate the cake more creatively. And then dia pun ada buat kelas apa, masakan ini, kelas baking ni untuk kanak-kanak. Yes. There is a difference right between you teach the adults and the kids. Yeah. How do they enjoy the class? Yes, of course. I've done in a group, so they actually for us also feel so stress relief. It's so nice to see the kids bake. For kids, I tak guna apa-apa machine. I make them do everything in the hand. So something very simple, and they're able to do the cupcakes and then the icing, and they're able to do the decoration on their own and bring back home. Yeah. They're very happy. Yes.
So memang interesting kan? Kan I cakap Felicia ni dia memang wanita yang handal if you ask me. Bukan satu dua, dia buat banyak lagi. Okay, kawan, memang yes, interesting okay. Kan bila kita dengar cerita Felicia tu. Okay, kalau anda dari Ipoh, okay, orang Ipoh yang duduk kat Bercam ke, area Bercam ke, area Ipoh Garden ke, area apa Taman Cempa ke, Tasik, semua tu nearby, okay, sangat-sangat dekat dengan dia punya kedai. Kalau anda minat untuk belajar membuat kek ataupun nak minat nak hantar anak anda untuk belajar buat kek, jangan lupa untuk tengok kat description box. Lina letakkan detail dia, okay, Felicia punya contact number. You guys feel free to contact her, okay. So memang banyak you boleh dapat apa idea, and then you can get knowledge about baking. Baking tu bukan apa easy ya. Seperti mana Lina cakap dalam video-video Lina, baking tu memang you kena tahu taktik. Dia punya taktik tu you kena ikut perfectly. Kalau salah sikit, lari sikit, you punya kek tak jadi. Okay, okay, sekarang yang ni corner di mana Felicia letak barang-barang decoration. Okay, yang barang-barang ni kalau you all tempah kek kat sini, dia akan tanya lah macam apa type of decoration things you want. Okay, other than buat kat sini, you boleh beli pun. Okay, anda boleh beli untuk diri sendiri. And then yang tadi kita buat butter cake. Selain butter cake, Felicia juga ada kat sini red velvet cake. Okay, red velvet cake ni memang highly recommended. Okay, Lina pernah makan dia punya velvet cake ni, sedap. Okay, then dia ada peanut cookies, chocolate chips dah habis, and then got chocolate moist cake mix. Okay, kan senang tadi kita tengok kan, senang untuk buat kek. Belilah paket macam ni. Okey, dia punya anak murid. Okey, anak murid Felicia yang pernah belajar dengan dia buat kek tu, y'all boleh beli dari sini ya. Harga pun I tengok tak adalah mahal sangat. Memang harga yang patutan. Okay, when y'all free, come here and visit the shop and buy some cakes. Please do support. Sekarang tanpa membuang masa, jom kita tengok macam mana nak buat icing untuk kita punya butter cake. Jom. Okay, kawan-kawan, ini dia butter cake. Okay, butter cake yang dah dibakar. Okay, Felicia dah bakar awal-awal. Yang tadi tu masih dalam oven. Okay, so ini dia butter cake. Okay, rupa butter cake macam inilah, cantik kan? Tiga bahan iaitu butter, icing sugar dan whipping cream. Okay, so butter, icing sugar dan whipping cream. Yes, ingredient ini untuk membuat icing ya. So kali ni Lina tak boleh cakap berapa dia punya amount. Okay, quantity dia I tak boleh cakap sebab yang tu secret. Kalau nak tahu exact amount, you all kena belilah paket tu baru boleh dapat resepi. Masukkan gula ya. Kita masukkan vanilla essence ya. Yang ni pekat punya, like a paste. Okey kawan-kawan, sekarang kita masukkan lebih kurang 2 tablespoon whipping cream ya. Okey kawan-kawan, kita kena pukul dia sampai dia jadi. Yes, jangan takut, semua method and then the exact amount of the recipe ada dalam bungkusan kek tu. Okey
Okey, kalau anda teringin sangat nak belajar cara nak buat IC ni semua, cara nak mix color, okey, cara kita nak buat own design semua, jangan lupa y'all datang ke Felicitous, okey, Felicitous Home Baker ni, belajarlah kat sini. Okay, this is okay, dia nak cakap. Okay, ni ada satu tip. Dengan tak pakai nozzle kan, we cut the piping bag sharp macam ni, dekat sini dengan sini. So boleh buat daun. Okay, nak dapatkan bentuk daun, okay, tanpa menggunakan nozzle apa icing tu. Kita ni potong V shape. Okay, sekarang kita boleh start menghias. Okay, yang colour tu y'all jangan mix semua pun colour ya, sebab yang apa seluruh tu kita kena sapukan apa cream dulu. Kalau nak chill the cake selama 2-3 minit dalam fridge pun boleh. Kalau sudah pandai sikit boleh apply straight away. Okay, sekarang kita buat the second layer. Kalau kita first time buat icing ni, Felicia dia suggest kita letakkan dalam peti sejuk sekejap. Okay, yang first layer icing tu kan, crumb coat tu. Lepas dah buat crumb coat tu, kita boleh simpan dalam peti sejuk sekejap, dah cukup dah. Then kita boleh start buat the main. Kan tak cantik. Okey, sekarang kita boleh start decorate ya dengan warna ungu, warna yellow. Simple decoration pun dah cukup dah, sebab kek tu pun dah sedap kan. I suka kek tu lagi putih macam ni. Okay, kalau anda nak belajar buat IC ni semua, okay, jangan lupa datang ke kedai Felicia. Then book you punya kelas. You guys boleh check dia punya Facebook also. Okay, dia ada Facebook and Insta. Tambahkan lagi sedikit warna putih untuk tambah lagi dia punya kecantikan. Memang nampak cantik kan, attractive. Okay, orang nak beli pun tengok design yang cantik-cantik. Bila dia tarik perhatian anda, mesti kita beli. So ni semua taktik. Okay, now kita buat border. Okay, last step, nak letakkan daun untuk bunga-bunga. Cantik kan?
Okay, let's say y'all ada icing yang extra ni, okay, buttercream ni, kita boleh letakkan dalam peti sejuk ya. Dia boleh tahan selama 3 bulan. Felicia cakap, so jangan buang buttercream ni. Kita boleh simpan dalam peti sejuk, and then bila-bila kita apa buat cake, kita boleh gunakan. Ini dia additional lagi pearl. Silver balls. Tak sabar untuk makan. So ini dia butter cake 1 kg. Kita buat dengan menggunakan premium super moist cake mix. Okay, tadi kita dah tunjukkan dengan anda step by step. So Lina harap kawan-kawan yang duduk kat Ipoh ataupun let's say y'all dari mana, luar negara ke luar negeri ke, tak ada masalah. Just message Felicia, dia boleh courier to y'all this pack. Okay, dia provide this service also, and then kedai mereka pun tak adalah jauh sangat. It's right exactly belakang MH Hotel Ipoh. Okay, so siapa-siapa free, datanglah cepat-cepat. Okay, mereka buka selalu, saya ingat. Kalau nak tengok update dia, y'all boleh pergi dia punya FB, and then jangan lupa untuk klik description menu, description box untuk dapatkan detail yang penuh. Okey dia, ini dia kek apa butter cake yang kita bake tadi. So sekarang Lina nak rasakan. Memang dia lembut. And then dia tak padat. Kek dia padat, boleh nampak. Wow, so nice. Sugar icing tu, what icing? Icing is what? Butter cream. Wow, memang very nice. And then gula, semua pun perfect. So Lina guarantee memang worth buying this apa premium super moist cake mix. Memang cake dia super moist, padat, and then worth buying. Okay, tak adalah mahal sangat. One packet is 15. 15 sahaja. Yes, 15 sahaja. You got free buttercream recipe inside. Jadi, apa-apa pertanyaan, jangan lupa untuk komen below, and then share video saya dengan kawan-kawan anda semua. So, Lina jumpa anda semua dengan another food travel video. Bye-bye.